saya jadi bingung. Saya kata, kenapa yang dia nak sangat saya bercakap ni? Dan kalau saya terima tawaran tersebut, RM14,000, akadnya boleh berlangsung dengan sah. Ijab Qobul Tarodinya ada, saya berceramah, mereka gembira dengan ceramah saya, mereka balik, saya balik RM14,000, saya bayar gaji staff saya dan saya bawa sebahagiannya ke ke rumah saya. Tapi saya tak boleh justify. Maka apabila kita meneladani Nabi SAW, ataupun meneladani mana-mana tokoh motif kita meneladaninya adalah kita mencari contoh-contoh yang memberikan kekuatan <coughs> maka yang dicari adalah kekuatan jadi kemudian yang ketiganya dalam surah hud ayat 120 kata Allah Subhanahu wa taala wa kullannaqussu alayka min amba'i rusul manusabbitu bihi fu'adak cerita-cerita orang terdahulu Allah sebut dalam al-Quran satu daripada motifnya adalah untuk mengukuhkan hati kita. Kadang-kadang bila kita berjuang, kita berdakwah, kita cuba untuk mewacanakan satu idea di dalam masyarakat, kita berdepan dengan pengalaman-pengalaman yang menimbulkan keraguan. Adakah aku berada di jalan yang sepatutnya? secara peribadinya walaupun tak layaklah apa nak cerita hai peribadi pula kan tapi saya nak sebab tajuknya ibrah bagaimana kita mencari kekuatan apabila jiwa kita goyah ya lebih kurang dalam 2 tahun lepas lah kot saya mula kri, midlife crisis lah nak masuk 40 start lepas dah ya dah dah stabil dah saya ni baru terperasan keluar keluar ubai kat sini, keluar ubai kat sini, keluar ubai ni lepas tu dah lupa nak mengaji, dah tak rancak macam dulu otak tu rasa macam dah slow sikit. Uh, mula menerima hakikat yang beransur ke satu kehidupan lain. Ha nah, ya tak kata tua sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas 40 lah memimpin peperangan dan segala peristiwa besarnya kan. So kita bukan menuju usia pencin. Tapi timbul rasa gelisah gelisah 2 tahun lepas buat program ni buat program tu buat program ni buat program tu duit masuk kan ada satu jabatan jumpa dengan saya minta saya bawa kursus training dekat office saya dah tak nak dah namanya kata tolonglah ustaz dia kata kan saya kata okey kalau nak saya ceramah juga saya ada 3 je modul yang saya rasa saya boleh justify saya ada ilmu dan sebe sedikit kemahiran dalam modul ini. Tak kisah lah Ustaz, janji Ustaz ceramah. Kata kata jabatan ni. Saya tolak juga dan dia tawarkan RM14,000 untuk program 3 hari 2 malam. Jadi bila dia tawarkan itu, saya jadi bingung. Saya kata kenapa yang dia nak sangat saya bercakap ni? Dan kalau saya terima tawaran tersebut RM14,000, Akadnya boleh berlangsung dengan sah. Ijab Qabul Tarodinya ada. Saya berceramah. Mereka gembira dengan ceramah saya. Mereka balik. Saya balik RM14,000. Saya bayar gaji staff saya. Dan saya bawa sebahagiannya ke ke rumah saya. Tapi saya tak boleh justify. Saya tak boleh justify RM14,000 itu. Dan pada masa itu saya rasa gelisah. Adakah saya berada di atas perjalanan yang betul? Lalu pada dua tahun yang lepas, berdoa kepada Allah SWT, Ya Allah, berhentikanlah aku daripada kesibukan ini. Terutamanya apabila elemen selebriti tu over-over sangat. Tu tara saya yang tak fotogenik ni. Ha, ya? Tak pasal-pasal, berdakwah jadi glamour. Kan? Dulu baca sirah, Rasulullah SAW lepas berdakwah, dia paling batu. Saya lepas berdakwah, dia paling dengan kuih tepung talam direjam dengan sate, diserimbah dengan tom yum. Ha ya. Yeah? Maksud macam tu Itu okey lagi, okey lagi cuma kesan sampingan ni tak bagus lah Kejap kecil je usah. Last start jumpa saya saya kecil. Ni besar balik eh. Tapi elemen glamour tu yang saya tak faham. Kadang-kadang saya duduk dalam setengah-setengah program ada orang kat belakang, "Eh, oh, semua semaklah jaket start tu." Insyaallah ada pula dia orang ni kan datang majlis ilmu jatuh hati dengan ustaz pula kononnya kan yeah? ya saya kuliah maghrib di satu tempat. Sajalah selewing sikit. Saya kuliah maghrib di satu tempat. Lepas kuliah maghrib tu ada seorang anak gadis lah. Jumpa dengan saya kan. Ustaz, Ustaz, Ustaz. Oh, saya dah puas saya cari program saya dapat sini. Boleh tak Ustaz tolong sign buku ni? Okey, tak apa. Saya sign lah. Lepas saya sign buku tu, dia boleh cakap, Pakcik, Pakcik, tolong tangkap gambar saya dengan Ustaz. Pakcik tu pengerusi masjid. Ha, eh? masjid. Saya jadi macam tak tentu hala. Mungkin bagi setengah orang dia boleh terima benda tu, tapi saya rasa macam this is wrong. Something wrong somewhere. Saya rasa keberagamaan yang trending pada masa ini bukan di atas jalan yang saya bermulanya pada satu ketika dahulu. Maka saya bermohon kepada Allah Ta'ala tiap-tiap malam pada bulan Ramadhan dua tahun lepas saya kata tolonglah berhentikan saya daripada semua ini dan bantu saya untuk struktur balik hidup saya dan apabila kita doa macam tu kita goyah goyah lah tiba-tiba uh, tak ada duit kan? tak ada duit tak ada kerja dan menyebabkan kita tertanya-tanya apakah perubahan yang kita nak buat ini sebagai sesuatu yang benar dan ketika itulah saya bertemu dengan sirah orang-orang hebat untuk manusabitu bihi fuadak. Dan itulah pentingnya membaca karya tokoh-tokoh. Membaca sirah mereka untuk mencari kekuatan dalam meneruskan perjalanan kita pada meneladani perjalanan orang yang sudah muktamad perjuangan mereka. Dan yang keempat, bercerita-cerita la'allahum yatafakkarun supaya berfikir. Ha, ya so kita dengar cerita-cerita tujuannya lah untuk berfikir. Okay.